Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua sekali? Semoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Selamat berpuasa diucapkan. Batas sudah kita diindah bersiaran bersama-sama, Indah berkongsi bersama-sama. Maklumlah bila datang bulan puasa ni, masing-masing sibuk, ada kesibukan masing-masing walaupun PKP hujak kita ni tu, tapi sibuk kita ni tu dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Uh, jangan kita ni lupa untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah menjauhkan, mengangkat uh, tempat kita ni, negeri kita ni, negara kita ni daripada uh, wabak Covid-19. Uh, Mudah-mudahan Covid-19 ni boleh boleh a uh, lalu dengan aman, dengan tenang uh, dan kita ni pun dapat melangsungkan uh, kehidupan kita ni berbalik macam semula-mula biar ni. Baik eh uh, rakan, rakan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala insyaallah uh, kali ini kita ni akan berkongsi berkaitan dengan perkara-perkara yang membatalkan puasa sepatutnya uh, ni awal sudah membuatnya sebelum puasa saya tu akan tetapi kesibukan itulah uh, yang menyebabkan uh, kita ni tidak dapat ber Bekongsi baik kalian ini kita berkongsi insyaallah ada ruang dan peluang. Selamat berpuasa lagi sekali kalian ini puasa yang kelima malam yang keenam sudah ha malam yang keenam. Baik sebelum itu rukun puasa ada dua yang pertama niat ha niat di dalam hati itu niat di dalam hati ia mesti dilakukan malam sestat bila daripada kita ni sungkai Sehinggalah ke sahur atau niat ia di dalam hati niat daripada sungkai sehinggalah ke sahur tapi kita ni senang sudah kebiasaan kita ni selepas kita ni tarawih witir doa kita ni akan baca niat imam akan baca niat jadi indung-indung di rumah yang menjadi imam jangan lupa untuk niatlah supaya kita ni takut-takut nanti Uh, takut kita ni kelupaan untuk berniat Lagi indah bangun sahur Habis uh, dia Takut niat itu tidak berlaku Maka indah sah puasa kita ni Kecuali kita ni ada uh, Berniat sudah sebulan masa Untuk hari yang mula-mula seri itu Baik uh, Yang kedua Rukun puasa yang kedua pula Ialah tidak melakukan perkara yang membatalkan puasa Dan marilah kita ni melihat Apakah perkara-perkara yang membatalkan puasa ini Okey Ya, perkara yang membatalkan puasa ni uh, secara asasnya ia ada sembilan perkara yang membatalkan puasa. Kita pergi satu persatu yang pertama ialah makan dan minum dengan sengaja di siang hari walaupun sedikit. Kalau ia termakan indah sengaja ia berhenti maka wajib ia eh maka apabila ia sadar maka wajib ia berhenti makan. Ha, jangan lagi diteruskan. Baik, untuk makan dan minum ni ia ada banyak perbincangan. Antaranya ialah boleh atau tidak kita ni uh, makan ataupun minum kahak kita ni. Ya. Kahak dan hingus. Kahak dan ingus ni kalau kita ni lihat ia kawasannya bukan di ah, bukan di mulut. Ia kawasannya di dada. Ingus di manakah? Tapi kahak ia di dada. Jadinya kahak ni apabila ia kita terbatuk dan ia terkeluar terasa biji kahak atau isi kahak tu Uh, pada lidah kita ni maka kita ni inda boleh menalan lagi okey ia ada dua hukum ah ha. okey yang pertama orang tua yang kedua orang muda ataupun yang berupaya kalau orang tua yang inda berupaya lagi maka ia boleh talan ada masalah ia makan kehaknya ia makan hingonya ada masalah bukan maksud yang keluar sudah yang kalau di ni terkeluar sudah inda yang di dalam ni ha, ya, ya, ya. Ha. jadi termasuk lepas tu terasa di di, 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 di lidahnya maka ia pun talan ataupun kahak ber, ber, maka tak keluarlah kahaknya tu daripada dadanya tak keluar asal di ditalannya kalau ia tuha tidak berupaya maka indah menjadi masalah kepadanya inda batal macam mana ceritanya untuk kita ni orang yang belia muda bertenaga ani urat uh, dawai tulang besi ni uh, kalau macam kita ni ni batal inda kita ni boleh macam tu asal ada terbatuk ke kita ni tak saya bagi biji, biji kahak tu uh, pada lidah kita ni maka wajib bagi kita ni membuangnya sama juga macam ingus kita ni sirup ingus tu lepas tu uh, terasa di lidah maka wajib kita ni buang baik itu untuk kahak dan ingus ada lagi... Uh, dengan bertanya... ...macam mana dengan eng liu je Okey, Okay. Eng liu ni... ...ia... ...eng liu ni hukumnya... ...ia dibahagikan kepada dua. Okay. Yang pertama ialah... Uh, liu Yang kedua ialah... Uh, ...ludah. Huh? Okay. Untuk eng liu indah batal. Sebab eng liu ni... ...ia masih lagi dalam mulut kita ni enzim amylase ha. enzim amylase ni ia perkara yang dilazimi ditalan sudah jadinya inda apa ditalan berbeza kalau ia sudah jadi ludah maksudnya ia sudah diludahkan kalau kita ni berhajat untuk menalan berbalik aa, maka itu inda boleh ia sudah jadi batal tapi kalau aing tu eng liu ia bercampur sudah dengan benda lain contoh aa, bercampur dengan ada rasa-rasa ayam kah ada rasa-rasa kari kah ada rasa-rasa uh, yang kita ni makan masa sahulah tadi maksudnya jadi uh, benda itu mesti kita buang ia mesti anglio secara natural ha uh, yang secara natural maka boleh ditelan kalau ia bercampur dengan benda-benda uh, selain daripada anglio maka itu mesti kita ni buang sudah baik itu ah, yang pertama. Rakan-rakan uh, sekiranya ada apa-apa persoalan -apa boleh share kan uh, soalan itu pada komen di bawah nanti insyaAllah pada edisi yang akan datang kita nak kongsikan apa jawapannya sekiranya uh, nanti kita nak carilah apa jawapannya insyaAllah. Seterusnya yang kedua muntah dengan sengaja. Okey muntah dengan sengaja maka batal. Ha? Kalau indah sengaja tidak apa. Okey kalau muntah tu ia datang daripada dalam badan dan badan terpaksa membuang ah maksudnya apa badannya tu muntah ni ia bukan dengan, maksudnya muntah dengan sengaja ni menjulok Itu bukan badan yang buang atau kita ni sendiri cari muntah tapi kalau badan yang buang contohnya kita ni sakit ke uh, paning ke apa tiba-tiba ada -tiba, -tiba muntah maka itu indah jadi masa ala sebab itu badan kita ni membuang muntah tetapi kalau kita ni yang memuntahkan sendiri dengan sengaja maka itu batal baik Lagilah kalau kita ni tertalan muntah, ha, ha tertalan muntah dengan sengaja maka batal. Kalau yang indah sengaja, kadang-kadang ada masa kita bertahap kah? <tuh> sampai sini kan alang alang lah sampai sini padasnya tu. Okey, kalau botas sampai sini, okey, nada hal. Kalau yang sudah rasa biji-bijinya tu, eng-engnya tu pada lidah, maka kita ni mesti keluarkan. Kalau di sini, selagi kalau dapat kita ni keluarkan, okey, boleh keluarkan lah. Tapi kalau indah dapat, maka boleh ditelan. Baik, seterusnya yang ketiga ialah haid ataupun nifas Okey, ini persoalan bini-bini lah uh, Mesti ia indah boleh puasa Haram baginya untuk berpuasa Kalau ia berpuasa juga, uh, indah boleh Melainkan ia menjadikan benda itu sekadar untuk ia punya diet Ah, Aku diet, indah aku makan, ah, itu boleh Tapi kalau ia niatkan, ah, ini adalah aku puasa Malas aku akan menggantinya nanti bulan syawal kah bulan rajab syaban kah aku nak mau menggantinya Okay itu indah boleh ha? sebab ia wajib baginya juga untuk mengganti walaupun ia indah makan dan indah minum sebab ia sudah terbatal disebabkan ia keluar haid ataupun nifas baik seterusnya yang keempat mengeluarkan air mani dengan sengaja ah ini laki-laki lah mengeluarkan air mani dengan sengaja di siang hari maka batal indah boleh laki-laki melakukan onani okay anda boleh. Seterusnya, tapi kalau yang uh, keluar secara indah sengaja, tiba-tiba ia tidur kah, lepas tu ia tak mimpi, ia tak keluar, ok, itu indah apalah. Okay. jangan saja ia keluar tu dengan sengaja. Ha, anda boleh. Indah semestinya makai tangannya, mengkali ia makai uh, benda-benda lain dan ia tahu uh, itu akan menyebabkan ia keluar yang mani dan seterusnya, sekiranya bana terkeluar, maka itu pun dikira jual dengan sengaja. Baik, seterusnya yang kelima, pitam sepanjang hari pun anda boleh jual pitam. Pitam ni apa maksud pitam? Pitam ni kepisan Kepisan sepanjang hari Kepisan daripada uh, Awal pagi tu Sehinggalah ke maghrib Ia ya, kepisan Maka uh, Batal puasanya Seterusnya yang keenam Hilang akal okay. Hilang akal hilang akal ataupun gila maka juga dikira sebagai batal. Sebab apa? Orang hilang akal ataupun gila ni, ia tidak lagi dikira sebagai mukallaf uh, ia mukallaf sahaja uh, yang berpuasa ni Baik, seterusnya yang ketujuh ialah memasukkan sesuatu ke dalam anggota badan melalui rongga terbuka. Baik, ah kita masukkan sesuatu ke dalam anggota badan melalui rongga terbuka. Apa itu rongga terbuka? Baik, kita ada beberapa lubang rongga terbuka. Uh, yang pertama kita ada mulut, dua hidung. Okey, mulut dan hidung ni sebenarnya ia satu ah. Ia macam ni lubangnya tu naik. Okey, pop tun jumpa balik. Okey. Mulut dan hidung. Telinga kubul dan dubur. Okey. Kubul ni kemaluan hadapan, dubur kemaluan belakang. Okey, lelaki dan perempuan sama saja walaupun lain. Okey, akan tetapi kalau ia memasukkan jual sesuatu ke dalam lubang kubul dan dubur maka batal. Okey, atau beres kalau lubang kubul dan dubur. Ah, ni yang anu ni. Yang uh, apa ni namanya? Kita ni punya uh, uh, mulut dan hidung ni sampai taraf mana? ha? kita ni masukkan maka ia batal. Okey. Kalau hanya macam tu inda batal ni. Kalau ia limpas ni kita punya kerongkong sampai kepada kita punya kerongkong, okey bahautah batal. Ah ha, bahautah batal. Kalau ia inda limpas maka inda batal. Jadi kadang-kadang ada cikgu-cikgu di sekolah yang menggigit makanya. Kanak-kanak sekolah pun menggigit maka, menggigit pennya. Okey, maka inda batal. Jangan saja dimakanlah, dimakan di talan Okey, itu batal lah. Ha? Okay Okey, Uh, telinga juga ada yang bertanya mengorek telinga adakah batal ke tidak batal korek-korek tu keluar tu eh, tak lampau dalam keluar tu pop gugur ke gendang ah uh, tu mengkali batal lah ah uh, tapi jarang kita ni kan kuek sampai ke gegendang ada yang tanya juga uh, kita ni Aimo, Aimo ah, ha, ha, ah me, menitiskan Aimo ke mata. Adakah batal? Ah ha, tu tidak dikira batal walaupun sampai rasanya di sini sebab uh, so, mata ni ia ya, bukan dikira sebagai ronggater rongga terbuka. Ba injek yo ba injek ah ha, ni ba ah, ha, ni, ha, ni, ha, ni bukan injek lah ni picah gari. Okey, ba injek yo. Cip, Injek mana? Injek di tangan kah, injek di sini kah? Okey. Adakah ia batal? Okey, ba injek tidak batal sebab ia diinjek bukan pada rongga terbuka. Baik, seterusnya uh, yang ke 8 bersetubuh di siang hari. Okey, bersetubuh di siang hari ini batal dan kena kafarahlah juga untuk lelaki a kena kafarah kepada lelaki kalau ia membatalkan puasanya di siang hari dengan bersetubuh maka kafarahnya ialah ataupun dendanya ialah 60 hari puasa uh, a uh, maksudnya apa 60 hari puasa tanpa henti. Ah ha, bahayalah untuk lelaki-lelaki, untuk bini-bini senang hatinya lah. Baik, jadi uh, sila berjaga-jaga dengan uh, godaan para isteri. Mana tahu tiba-tiba tiba-tiba ah -tiba, uh, isteri menggoda ka semasa bulan puasa ni. Jadi para lelaki sila berhati-hati. Bini-bini, isteri ni dia mengganti macam biasa saja. Uh, ia batal sahaya tu. Okey. Ia ganti. Bini-bini ni ia biasa sudah mengganti. Kita ni lelaki-lelaki ni tuan-tuan. Lagi-lagi -tuan. 60 rakyat menangis kita ni tuan-tuan. Baik. Seterusnya uh, yang terakhir ialah murtad. Okey. Menjadi syarat uh, wajib untuk berpuasa ialah Islam. Dan kalau ia murtad maka membat mereka terbatallah puasanya. Baik. Hadirin-hadirat yang dirahmati Allah rakan-rakan, pendengar yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga puasa Tahun ini uh, menjadi puasa yang terbaik Untuk kita ni, lebih-lebih lagi Kita ni berpuasa di rumah uh, Pelajarilah uh, Cara untuk menjadi imam Cara untuk menjadi bilal dan sebagainya uh, Jadikanlah puasa kalian ni Satu puasa yang bakal diingati Oleh kita ni semua, oleh anak-anak kita ni semua uh, Sebabnya apa? Sebab puasa kalian ni boleh jadi Indah kita ni jumpa lagi uh, Seumur hidup kita ni Baik uh, Mohon rakan-rakan semua supaya memberikan komen, like dan share video ini supaya dapat didengari oleh rakan-rakan kita yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.